Bola itu live, season baru, musim ketiga bersama dengan uh, Liam Galakher uh, dan juga saya DJ Khaled. We the best music. Uh, but kata DJ Khaled Faiz, apa musim ketiga apa? Uh, We drop are the, Drop the music apa? We are coming. We are coming. We are coming. Jom. dalam sejarah hidup aku faiz um tak pernah lah aku terbayang yang uh, uh, DJ Kalik dan juga Liam Galek akan duduk satu ya. meja berdiskusi ya itu adalah satu pemandangan yang aku tak takkan jangkakan sampai bila-bila. Aku rasa aku pun sama. Sampailah beberapa tahun lalu aku tengok Sir Paul McCartney ada buat lagu dengan Kanye. Oh. So so benda tu dah jadi tak impossible untuk aku. Betul. Benda tu sangat possible. Uh, aku juga ada nampak Santana buat lagu dengan DJ Khaled pun time tu <laughs> aku dah rasa oh, boundaries are being crossed. Ya ya ya. Dah season ketiga Faiz mula itu live. Alhamdulillah season ketiga. Kita pun tak sangka sampai season ketiga. Hmm. Sangka sebenarnya sampai season ketiga. Kelakat <laughs> kelakulah. Tak maaf. <laughs> aku tak mahu tipu Tapi uh, Sangat gembira untuk kembali yeah. Aku rasa sepanjang Lima minggu sebelum ini Lima minggu lepas Di mana kita Bercuti seketika Daripada bola mm. sepak Eropah Sejurus lepas Manchester City Dengan karat yang besar Di Eropah mm. tu uh, Aku terpaksa Repurpose My life mm. Terpaksa pergi kat Wimbledon Di Open Golf tempat menumpang kesukaan-sukaan sukan lain. Hmm. Sekarang ni dah kembali ke rumah sendiri iaitu bola sepak. Kish. Bukan hang seorang je yang kembali yeah. ke rumah sendiri. Sama CFC Genting juga kembali ke rumah sendiri selepas ini. Kerana sama seperti hang dia pun menumpang Wimbledon <laughs> jap. <laughs> ya, ya. Tapi sekarang CFC Genting pun ya, boleh ya. balik. Mencari sensasi. Kita kalau hidup tak ada sensasi pun tak best juga guys. Betul, hidup tak ada sensasi tak best. Nah. Aku faham ramai kat rumah akan akan tengok betul rasa cam Eh boleh itu life um, kenapa tak ada duduk tepi jalan pula kali ni yeah, kan yeah. tapi sebenarnya realitinya simple uh, kita tahun ni akan berpindah-pindah mm. majority of the time kita akan duduk environment yang lebih control seperti ini so that perbincangan kita tidak ada uh, kacauan faktor-faktor mm. eksternal. tetapi kadang-kadang kalau dah bosan duduk dalam studio ni mm. kita keluarlah juga yeah. sekali-sekala kan jiwa nomadic tu masih ada jiwa nomadic tu takkan yeah. hilang yeah. sampai bila-bila takkan hilang so boleh itu life untuk season 3 ni untuk eh uh, episod pertama mm. aku dengan Faiz mm. macam biasa kalau dua season lepas ni macam biasalah kita akan ada ejen perombang kita akan ada dua tiga topik yang yang menarik untuk kita dalami yeah. sebanyak yang mungkin tapi khususnya kali ini Faiz uh, kita ada buat keputusan yang lain sikit apa yeah. yang kita nak buat episod pertama ni kita akan mengumpul uh, ke semua soalan daripada sahabat-sahabat Bola Itu Live kita yeah. yang sangat kita rindui mm. Uh, berkenaan dengan musim baru. So, uh, apa falsafah di sebalik tindakan kita ni, Kish, adalah kita nak buka musim ini dengan lembaran baru. Hmm. Jadi, kita nak welcome Uh, question question soalan-soalan hmm. yang mungkin sedang bermain di fikiran sahabat-sahabat bola itu live hmm. ni hmm. dan kita akan cuba ulas soalan-soalan tersebut dan uh. dan bila kita tanya mereka semalam ternyata mereka banyak soalan uh, yang mereka nak mereka nak tanya kita Kish. dalam banyak-banyak tu ada juga yang tanya prime hazard prime salah a ya. uh, saya kepada anda tolonglah jangan tanya kami prime hazard prime salah tu dah tak tahan dah dengan soalan saya rasa tu saya saya nak minta dekat producer kita Leknis Varma, untuk uh, print siapa-siapa uh, yang tanya kita prime hazard prime salah. dan kita tampak kat sini. Dia uh, Hall of Fame. Hall of Fame. Hall Hall of of fame. fame ha? soalan tu kita retire. Soalan tu kita sarakan. Sarakan. Kita sarakan kat sini. Ah okey. Ah uh, so aku rasa tak payah tanpa melengahkan masa kita terus uh, mula dengan soalan-soalan yang korang sendiri tanya. Aku ada buka semalam hmm. dekat Instagram. Hmm. Aku ada buka dekat Instagram story ruang untuk korang tanya soalan at the same time um, dekat Instagram Astro Arena punya ruang komen juga ada yang tanya soalan dekat Twitter pun ada yang tanya soalan jadi kita dah pun kumpul ke semua soalan tersebut ke dalam beberapa tema yang berbeza dan kita nak berbicara mengikut tema-tema tersebut. Kita mula dengan tema yang pertama, musim baru di EPL dan juga Eropah. Ya. Ada satu soalan ni yang datang daripada Afiq Mon 1412. Most exciting signing so far in European leagues. Uh, aku mula dulu. Ha start dulu yeah. Jadi uh, kita memantau dengan rapat uh, perkembangan uh, bursa perpindahan Eropah ni sebab mm. ini adalah salah satu uh, secara tradisinya salah satu masa yang uh, sangat stimulating untuk mm. kita bila kita tengok seorang berpindah. Bukan saja dalam bola sepak aku rasa dalam dunia kita dunia realiti pun kalau kawan kita berpindah daripada satu tempat ke satu tempat kita nak tahu mm. apa pengalaman dia, apa apa yang menyebabkan dia berpindah. Tapi ada satu kelab yang pada aku membuatkan uh, dunia perpindahan ni sedikit berubah. Kelab ni adalah Real Madrid. Hmm. Real Madrid dengan signing ni kan uh, tak boleh dipisahkan sejak Betul. dulu lagi. Dah dah sejak 20 tahun lepas pemerintahan Fortino Perez di Real Madrid ini sentiasa memberikan a trend baru hmm dalam uh, dalam perpindahan. Dia bermula sebenarnya bukan bermula pada musim ini, bermula pada 3 4 musim lalu hmm. ketika mereka mula sedar yang Galactico kalau hmm. kita nak kumpul tak semestinya kita kumpul Galactico yang dah berumur 26 27 ni. Betul. Kita boleh bina Uh, ...future Galactico di tempat kita sendiri... Hmm. ...dan membeli pemain-pemain ini ketika mereka berumur 17, 18, 19... ...dengan harga yang murah. Hmm. Contohnya, 3-4 tahun lepas mungkin ada Vinicius dan Rodrigo... Hmm. ...yang bertahan sampai sekarang ni. Tetapi, di musim perpindahan kali ini... ...ada beberapa nama yang paling aku suka itu ada dua. Siapa? Teenage Midfielders. Ah. Iaitu uh, Jude Bellingham dan juga uh. Uh, Arda Guler. Aku rasa kalau kau tengok, Kish... <laughs> Kalau hang tengok midfielders yeah. di Real Madrid, Toni Kroos dengan uh, Luka Modric dah menjadi don lah hmm. sana dah menjadi ketua lah. Mm. Ada juga uh, Aurelien Tchouaméni dan juga Kamavinga. Mm. Aku rasa ni future uh, apa mainstay dekat uh, French national team. Mm. Ada pula ni Jude Bellingham dan juga Arda Güler enam akuasa ada lagi ada lagi kuasa siapa lagi ya? ada Dani Sebayos masih ada Destor Danise Bios situ. masih lagi ada Federico Valverde Vildi. jangan lupa jangan lupa sebab kuasa tak lengkap sebab dia kadang-kadang main wing so kadang-kadang oh, yeah, yeah, kita ya yeah. yeah. tetapi dengan lapan orang midfielder untuk mengharungi musim La Liga dan juga Champions League yang panjang ini lapan-lapannya semua boleh dikatakan berkelas yang sangat tinggi penambahan Jude dengan Arda Guler ni sebagai dua teenage midfielders yang aku anggap antara yang terbaik di dunia hmm. uh, menarik untuk aku tonton di Real Madrid. Aku tahu agak membosankan sebab kelab besar kan, tetapi hmm. langkah mereka ni aku rasa gila ni yang, yang yang untuk season yang akan datang ni. Sesuatu yang yang luar biasa lah. Luar biasa, luar biasa. Um, I mean Jude, it's hard to look past Jude Bellingham tu sebab hmm. Jude Bellingham ni kan seorang pemain yang yang dia bukan saja pemain yang akan Uh, memperkuatkan pasukan tetapi mm. dia akan meningkatkan technical ceiling yeah. of the team. Dan yeah. dalam pasukan seperti Real Madrid ni tak banyak pemain yang boleh masuk untuk meningkatkan technical ceiling yeah. sebab technical ceiling itu dah, dah tula, pun dah tinggi. Tinggi, dah tinggi, dah pun tinggi, dah pun tinggi, dah tinggi tak masuk akal. Mm. Uh, so Jude Bellingham is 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 right there da. lah. Aku fahamlah. lah. Aku pula nak nak cross the town, mm. uh, bukan cross the town lah lebih kurang 3 jam 3 mm. tiga setengah jam daripada kota Madrid. Mm. Uh, ke bumi uh, Barcelona okay, okay. Kerana perpindahan yang aku sangat gemar uh, Dalam konteks uh, musim ini adalah Ilkay Gundogan Ke Barcelona mm. Dalam banyak-banyak tahun eh, Sejak kebelakangan ini Barcelona banyak buat signing-signing big name uh, Yang ada tiga yang paling ikonik lah, tiga, tiga percubaan mereka untuk menggantikan Neymar uh, Philip Coutinho mm. uh, Yang gagal Uh, Antoine Griezmann juga yang gagal. Usman Dembele juga yang sekarang hmm. nampak seperti yeah, gagal yeah. kerana hmm. dia akan meninggalkan klub. Um dan banyak lagi signing yang FC Barcelona masuk keluar yeah. masuk ...Ferran Torres until now orang tak tahu dia uh, fully successful ke hype ke. Rafinha pun uh, berbelah bahagi out. di antara penyokongnya. Ya. Yeah. Uh, bagi aku Ilkay Gundogan is probably one of the best signings Barcelona could have made. Ah uh, ini adalah pemain yang uh, bagi aku pemain tengah terbaik di dalam Man City musim lepas. Hmm. Pasukan yang memenangi treble. Hmm. Dan untuk Hang sign a player of his caliber untuk masuk ke dalam kawasan tengah di mana mereka akan beraksi bersama-sama dengan Pedri. Ada Gavi di situ. Hmm. Uh, ada beberapa nama yang lain. Tetapi just the combination of uh, Frankie de Jong juga hmm. ada di situ. Untuk Hang melihat... These four midfielders. Kalau sebut Frankie, Pedri, Gavi, Gundogan in one midfield. Faiz, tak tak, tak ada team lain. Hmm. Except with the exception of maybe Real Madrid. Okay, Madrid yang boleh ada quality, hmm. yang boleh menandingi quality hmm. tersebut. Bila saya put it that way, Juventus, Locatelli, Pogba tak. tak dapat. Nowhere close. Man United tak dapat. Bayern Munich, Kimmich, Goretzka... Nah, nowhere close Man yeah, United yeah. no even Man City yeah. Okay, Man City yeah. maybe eh kalau ambil Kevin De Bruyne Rodri, Rodri Kovacic, Kovacic yeah. uh, ambil seorang lagi Phil Manado, Foden uh, Benado Foden, yeah. Okay, maybe yeah. ada kualiti okay, untuk okay. menandingi mereka tapi besides that no one else mm. no one else Faiz yeah. yang ada competition yang sama dengan orang ni so ini adalah musim yang sangat menarik untuk kita saksikan kerana uh, pada pengamatan aku the battle between Real Madrid and Barcelona dalam 11 12 tahun lepas ini selalu tertumpu di bahagian serangan. Tapi tahun ini ia akan jadi pertembungan bahagian tengah. Pertembungan teknikal. Pertembungan teknikal. Uh. Jude Bellingham, Chouameni, Kamavinga, Valverde against Frankie De Jong, Gundogan, Gavi, Pedri. Aku tengok dalam Johan Gampa Trophy tu bila Gundogan pakai jersey Barcelona di stadium sementara yang yang dia orang akan main musim ni tu. Uh. Hmm, macam kena, macam macam kena. Nampak kena, nampak kena. Eh, honourable mention kita ada Declan Rice ke Arsenal, kita Aa. nak tengok juga Onana di Manchester United, uh, Mason Mount, Mason Mount, Christopher Nkunku uh, di Chelsea, kita okay, nak tengok juga tu. Dia tau. mengalami kecederaan, sekarang oh, ni ya, jangka ya, masih ya. yang lama. Sebenarnya ada satu. Hmm. Ada satu, tapi masih belum lengkap so aku tak boleh sebut. Tapi kalau dah lengkap sebenarnya ini jawapan aku. Apakah itu? Muhammad Kudus ke Brighton. Oh, ho, ho, ho. Masih belum lengkap, tetapi hmm. kalau sekiranya menjadi ini adalah pilihan aku of the transfer to watch dekat you kolaborasi derbi dengan kudus. Asyik. Asyik. Aku sebenarnya ada lagi satu teori yang mungkin kita akan bahaskan dalam episod-episod yang akan datang. Bagi aku kudus posisi terbaik kudus tu dilema yang sama dengan posisi terbaik Mukairi Ajmal. Okay, Tapi itu kita okay, boleh bicarakan nanti, nanti, dalam episod yang akan datang sabar, lah. Kita tease lah, kita tease sikit. Okay, kita masuk. Sebenarnya kita ada satu soalan pun dah, dah banyak dah masa kita ambil ni. Okay. Kita masuk soalan yang seterusnya yang um, yang kita boleh laju-laju sikitlah. Hmm. Ni soalan daripada Mr. Koro 021. Kelab okay. yang paling exciting untuk ditengok season ini apart from big clubs and tak semestinya EPL. Ah kalau macam aku semestinya aku akan follow dulu kelab-kelabnya. Aku nak tengok AS hmm. yes, Roma. AS yes, Roma. AS <laughs> yes, Roma. Oh yes, ya tengok ala lah, like. yes, ayat setengah tunggang langgang sekarang ni kan. Um tapi aku nak tengok Napoli. Hmm. Ah, aku tahu uh, Mr Koro tadi tanya bukan kelab besar dan Napoli memenangi Scudetto pada musim lalu. Tetapi harus diingat dia orang ni sekarang ni dah macam rebuild project juga tau. Uh, masuknya Rudy Garcia sebagai jurulatih baru Rudy Garcia jurulatih baru dia sentiasa make cut figures um, dan juga ada seorang center back daripada Brazil center back muda yang ditandatangani untuk uh, menggantikan Kim Min Jae uh, tetapi mereka juga berjaya mengekalkan Kvarat Skelia dan juga Osimhen setakat ini aku tahu bulan 8 berbaki 2 uh, minggu lagi uh, dan segala-galanya boleh berlaku dalam 2 minggu tersebut. Zelinski pun macam nak pergi Saudi. Zelinski yeah. macam nak pergi Saudi tapi Zelinski aku fahamlah dia dah banyak tahun di sana umur mendekati 30 dan kita boleh faham. Tetapi ini adalah squad rebuild selepas semua euforia yang ada pada musim lalu tu macam mana mereka nak start again dan mereka dah buat satu start uh, bagi aku ah uh, satu permulaan yang baik sebab Jesse Lawa itu je permulaan yang baik untuk hang pula pasukan apa? Bayer Leverkusen. Oh, Bayer good Leverkusen di bawah Xabi Alonso. Good ini adalah pasukan yang bagi aku tahun ni aku nak perhatikan dengan rapat. Hmm. Tahun lepas Xabi Alonso tak dapat musim yang penuh. Hmm. Tetapi ketika dia mengambil alih Leverkusen, mereka berada di zone relegation. Yeah. Dan dalam tempoh masa yang singkat dia dia bawa uh, Leverkusen masuk sehingga ke European spot hmm. dan masuk ke Europa League final eh. Hmm. Um So the feel good factor is back? Feel good factor is back. And tahun ni mereka ada... Uh, aku tahu yang mereka kehilangan um, Musa Diaby so yang telah pun menyertai Aston Villa. Aku sedar bahawa tak soba pada ketika mm. ini sedang dikaitkan dengan Man United mm. dan beberapa kelab yang lain. Uh, so kita kena tengok apa yang akan kekal. Tapi besides that, ini adalah pasukan yang ada squad depth yang luar biasa. Aku tak boleh nak ingat nama. Striker Union Berlin. Striker Union, Berlin. Mm. Union bukan Union Berlin. Union Berlin ke dia ambil? kan? Union Berlin. Union TSG. Aku rasa daripada... Eh. Bukan daripada, Union Berlin. Okay, ini tak boleh juga. Aku kena Google juga ni. Hmm. Sebab aku dah lupa nama dia. Tahun ni dia skor dua gol tu dalam friendly tu. Sebab sebelum ni taruhan pertama mereka kalau di bahagian hadapan tu adalah Patrick Schick. Hmm. Tapi sekarang selain Patrick Schick, mereka ada sandaran yang baru di bahagian serangan. Sadat Azmun masih lagi ada. Ya. Um nama yang aku nak sebut ni so, adalah Azmun walaupun dikaitkan dengan perpindahan ke Rusia tapi masih lagi ada di Yes Victor Boniface. Victor Boniface daripada Union SG betul Union daripada Asia. Belgium. Hmm. Uh, pemain daripada Nigeria oh, berumur Asia. 22 tahun. This is the guy to watch. Victor Boniface, the guy to watch yang very highly rated ada kebolehan yang luar biasa, menawarkan sesuatu yang yang berbeza daripada Patrick Schick. Hmm. Patrick more of a you know the hmm. classic target number number nine Boniface ni boleh run the channels hmm. tapi masih lagi ada kebolehan hold up hmm. so Leverkusen tu Yasin Adli winger juga Adli. dan dia jangan lupa dia memulakan musim ini dengan Florian Roberts yang sehat Yeah, Actually, fit. that's a good shot. Yeah. Pedro Hinkapi ada. Ah. Okay. Lukas Radetski, captain ada yes. lagi. Yes. Jadi, solid, solid, solid bayar, team. bayar Leverkusen. Solid. Yeah, Leverkusen adalah pasukan yang aku nak perhatikan. Lah. Hmm. Um, soalan seterusnya pula. Dark Horse for EPL 2023-2024. Huh. Siapa pilihan Dark Horse kau? Nottingham Forest. Nottingham Forest eh? Aku rasa, aku rasa, apa yang Steve Cooper dan juga uh, pemilikan Nottingham Forest cuba buat pada musim ini adalah musim lepas mereka membuat satu perjudian besar hampir satu tim disalin dan semua pemain-pemain baru diwak masuk dan cuba untuk berharap kepada pemain-pemain yang mempunyai Champions League experience dan juga pemain-pemain uh, yang lebih uh, berusia untuk datang dan menyelamatkan mereka untuk satu musim untuk stay di Premier League dan sekarang ni barulah um, downsizing ataupun pemilihan kualiti itu dilakukan dengan lebih teliti. Mereka juga menandatangani beberapa pemain muda yang baru uh, termasuklah Anthony Elanga daripada oh, yes. daripada Manchester United dan mereka aku rasa selain daripada goalkeeping department yang masih lagi belum sort out dan aku rasa akan sort out uh, soon. Aku rasa squad tu ada togetherness. Sebenarnya semalam ataupun dua hari lepas, aku scrolling video daripada channel rasmi uh, Nottingham Forest. Kebersamaan mereka aku rasa sangat compact, sangat sangat solid dan aku percaya dengan Steve Cooper di musim kedua expected ni. Expected vibe dia, dia tinggi. Expected vibe eh. dia tinggi. Aku rasa anywhere from um, top 10 uh, dalam Premier League is a success. Dan aku tak rasa mereka tak boleh lakukan benda tu. Jadi bagi aku, di dalam EPL tadi kan, kan Nottingham Forest. Bo boleh atau tak aku tak tahu mm. tapi aku harap boleh. Um, Sebab mm. aku suka um, the fact that ownership dia betul-betul backup Steve Cooper yeah, tak lepas. sangat-sangat yeah. percaya. Sesuatu yang mm. kita dah jarang tengok dalam bola sepak moden eh, mm. seorang jurulatih diberi kepercayaan jangka masa lama. Mm. Um, so kita berharaplah mm. Nottingham Forest boleh lakukan sesuatu. Pilihan aku untuk dark horse pula adalah Burnley. Okey. Faiz Ber Burnley ni ini bukan Burnley yang kita kenali sebelum ni eh. Hmm. Aku tak tahu kalau orang ramai kat luar sana sedar atau tak. Ini bukan Burnley, Sean Dyche yang hmm. long ball, yang... Traditional uh, classic traditional English ball. Traditional classic long ball, hmm. apa semua, target man, tak, tak, tak. Ini adalah Burnley yang main uh, possession football. Main JDP lah, jugador hmm. di position. JDP <laughs> <laughs> dia panggil sekarang ni. Dia yeah. uh, pun main macam tu. Uh, very... Elegant, uh, senang untuk dilihat dengan mata kasar. Um, dan ada beberapa pemain yang menarik dalam pasukan tersebut. Ada seorang yang aku sangat-sangat suka. Uh, in fact, dia part of Morocco punya tim yang masuk sampai uh, World Cup semi final. Cuma dalam squad Morocco tu dia lebih kepada bench player je lah, tak banyak main. Nama dia Anas Zaruri. Uh, dia adalah winger dia ada kebolehan 1v1 <coughs> dia boleh take on players dia berani dia ha, ha, tahu kan ada setengah pemain ni especially waktu dia muda ni depa ada a sense of fearlessness ya yeah, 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 sebab yeah. muda kan Bila yeah. hang muda hmm. hang rasa dunia ni Nothing adalah hang punya dunia ni hmm. hang punya yeah. kan so Hang nampak fullback mana kat depan pun... Hang tak kisah... Sebab hmm. hang tak ada sense of... Eh dia ni pau tak ada... Hmm, langgar... Eh. Aku ada bola hmm. aku nak hmm. langgar hmm. je... Right... So dia ada character macam tu... Hmm. Which aku suka... So... Uh, aku harap season ni boleh jadi... Breakthrough season untuk Anas Zaruri lah... Dia baru-baru je sign... Sander Birch... Sander Birch... Sander Birch... Sander Birch. Hamburger... Hamb Hamb hamburger... Birch... Birch. Birch. Uh, dia baru je sign... Uh, itu pun midfield giant enggak tu. Yeah. Um, daripada Sheffield United. Mereka masih lagi, aku rasa tengah negotiate dengan Ajax untuk sign seorang player juga. Mm. Um, pada waktu yang sama, um, satu je yang aku pelik. Kenapa mereka tak permanently sign Nathan Teller. Mm. Tahu lepas dia pelun daripada Southampton. Nathan, Nathan Teller, Teller yeah. ni mm. good goal scorer dekat so Championship. So Nathan Teller dah balik ke balik Southampton. Southampton? So dia main Championship balik. <laughs> ah, itu yang aku pelik <laughs> okay. tu. Tapi maybe last minute dia akan make a move lah. Hmm. Tapi Burnley lah. Burnley yeah. adalah pilihan aku. Burnley untuk... dan Vincent Company pilihan. Ha. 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 Pilihan aku. Okay. Soalan terakhir untuk bab EPL ni. Aduh, ni soalan berat ni. Is Maguire really that bad at Man United? Okay, konteks dia adalah kita sedari bahawa um, at the time of recording, Harry Maguire nampak pasti akan meninggalkan man united mm. dan menyertai David Moyes punya pasukan uh, West Ham. So sekarang ni dah dah mula ada banyak discussion tentang sebab apabila seorang pemain meninggalkan kelab dia akan ada satu discussion nak set the narrative mm. about the player, right? Narrative penuh. Apa narrative penuh Harry Maguire di Man United? Adakah dia seteruk yang orang cakap? Aku rasa Contrary to popular belief eh mm. ah, contrary to popular belief ada banyak complication pasal Megua ni pada pandangan aku it's very straightforward sebenarnya mm. dia masuk dengan perpindahan yang sangat mahal mm. aku bagi chronological order ah mula-mula dia masuk dengan harga yang sangat mahal uh, dan reputasi dia tinggi sebab seingat aku pada masa itu, Manchester United dan juga Manchester City kedua-duanya mahukan Maguire and hmm. dan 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 itu menunjukkan betapa kualitinya seorang Maguire yang hmm. ada di Leicester City pada masa itu. Tetapi the beginning of the end hmm. untuk dia adalah apabila Ole Gunnar Solskjaer meletakkan pada aku ah hmm. pada aku ah make no mistake I love Solskjaer hmm. pada aku unnecessary burden. Beban Captain yang -band. tak sepatutnya ada untuk hmm. seorang sebab dia dah dia dah ada beban dia sendiri yeah. ni iaitu price tag, price tag dia yeah. satu beban pun di kelab yang paling yeah. demanding di dunia dah dah berat apatah yeah. lagi dua tiga benda pada masa yang sama hmm. kan jadi itu adalah itu belum kira lagi di Manchester United semua pemain berego tinggi semua hmm. pemain yang pemain yang dikenali satu dunia hmm. David De Gea Paul Pogba at, at that point mereka yeah. akan mereka akan mempertanyakan kenapa wah, seberapa friendly pun mereka, seberapa tinggi pun semangat setiap kawan mereka dengan Maguire. Tetapi jauh di lubuk hati mereka. Hmm. Mereka akan bertanyakan, kenapa tidak aku yang berada dalam leadership group hmm. dan pemain ini yeah. yang tak pernah memenangi apa-apa, pernah relegated, yeah. disebabkan dia mahal, hmm. akan jadi leader aku kat sini. Dan itu dah the beginning of the end. Dan dan beberapa siri unfortunate series of, uh, of events dalam permainan dia tidak membantu sampailah dia menjadi satu meme hmm. di sosial, media, media sosial hmm. dan kita tak kita tak nampak dia boleh recover daripada hmm. benda tu uh, yeah. 100%. Sekarang ni bila aku tengok Maguire disebabkan dia belum lagi uh, menyelesaikan perpindahannya ke USM, hmm. aku masih lagi percaya yang ada pemain yang sangat baik hmm. dalam diri Maguire ni hmm. tetapi sudah tidak ada pemain Manchester United yang sangat baik dalam diri dia. Hmm. Hmm. So dia boleh jadi pemain yang sangat baik di tempat lain tempat dan bukan lain. lagi di Manchester yeah. United. Uh, aku rasa aku setuju with, with most of it. Uh, bila aku tengok Maguire ni, aku akan bagi aku kerjaya dia di Man United ni. kan? Maguire's career di Man United ada empat detik, empat turning point <coughs> yang memberikan impact terhadap uh, dia. For dia. what ifs lah. kan? Yang pertama, what if Harry Maguire's price tag was not 80 million? what if price tag dia was 20 30 million lebih kurang okay. tu je ataupun 50 million lebih uh, mudah diterima orang uh, okey bukan hmm. harga sama yang united jual ronaldo tu real madrid years hmm. ago eh <laughs> 80 million juga tau what if it wasn't 80 million sebab aku setuju 80 million tu meletakkan beban yang terlalu besar hmm. terhadap diri dia walaupun itu bukan salah dia hmm. dia tak minta pun dia, dia. tak minta hmm. pun uh, tetapi realitinya beban itu diletakkan di atas dia Uh, dan Maguire tidak ada pengalaman beraksi untuk kelab sebesar Man United sebelum itu tiba-tiba hmm. bila ada tekanan se uh, seperti itu uh, dia boleh menghantui Maguire sedikit tapi to be fair to him permulaan kerjaya dia di Man United agak positif sebenarnya um sehinggalah beban kedua iaitu what if Harry Maguire was not made captain kerana bagi aku aku setuju dengan hang. Captains armband tu tanggungjawab yang terlalu besar untuk dia. Aku satu pemboleh harapan uh, paling tinggi tu. Di, dia dia jadi besar, dia jadi lebih besar kerana ketika dia menjadi captain Man United masih belum bangkit semula hmm, belum daripada era kegelapan hmm. tau. Hmm. Dia lain cerita kalau Man United tu dah bangkit and McGuire jadi captain hmm. time tu lain. Hmm. Tapi sekarang ni hang responsible for membangkitkan Man United tiba-tiba hmm. ada beban 80 juta hmm. beban untuk beraksi sebagai center back yang baik sekarang hmm. ni beban hang kena ketuai kebangkitan hmm. ni tiga beban berbeza ni right so what if Harry Maguire was not made captain yang ketiga salah satu permainan yang bagi aku turning point buat Man United eh. sekarang ni semua orang maki Harry Maguire tapi at one point in time bila Harry Maguire injured and tak dapat main Europa League final tu sebenarnya ramai yang kecewa sebab waktu tu Harry Maguire was an important player. Mm. And bila di, keluar berita yang he would miss that Europa League final lawan Villarreal, pada ketika itu reaksi orang ramai was like, alamak, macam mana kita nak cope? So, narrative dia now and then dah, dah lama berubah. Lagi satu, what if aku is, what if Harry Maguire was fit for that final? Sebab bagi aku, if he was fit for that final, that could have been a, a reality di mana United menang Europa League dan dia julang trofi, ia akan membantu sedikit confidence dia. So that is the third what if, and the fourth what if for aku bagi aku adalah, what if Ronaldo did not return to Man United? Sebab aku rasa kepulangan dia sebelum tu dah ada Pogba, dah ada De Gea, dah ada ada dua tiga karakter yang sangat besar dalam dressing room, and then comes the biggest one of them all, Hang Captain pasukan ni. Tapi harap rasa player nak dengar cakap Hang ke? Player nak pandang Ronaldo. He hmm. has won everything. Hmm. He commands that natural, dia kalau dia, that natural that natural respect, uh, yeah. right? So benda tu immediately Remove a sense of authority dah Daripada mm. Harry Maguire So bila Hang put all these things together Termasuklah dengan Kritikan-kritikan uh, yang dia terima Dia jadi meme kat luar sana Dia memakan diri Bit by bit Game by game Kesilapan Demi kesilapan Ia memakan diri Dan aku setuju dengan Hang It has come to a point yang Recovery process tu Can never happen at Man United mm. really. no. Um, dan untuk kebaikan diri dia untuk kebaikan man united sendiri it probably untuk kebaikan makes the semua pihak. Ya, yeah, it makes the most amount of sense uh, untuk Harry Maguire meninggalkan klub dan uh, cuba mendapatkan semula uh, kehidupan baru mm -hmm. uh, untuk membangkitkan diri dia untuk national team England juga. Uh, Harry Maguire ni topik yang beratlah. Berat. Um, tapi aku rasa kita dah dah aku rasa dah 20 lebih minit dah. Kita mm. boleh berehat sebentar. Lepas ni bila kita balik kita nak borak pasal um, a few other topik yang luar EPL juga. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Uh, Faiz, kita nak teruskan yep. dengan Q&A daripada penonton Bola Itu Live di luar sana. Aku sebenarnya nak ucapkan thank you so muchlah sebab hari ini uh, season baru ni soalan-soalan kita dapat semua agak berkualiti. Agak berkualiti mendalam um, memaksa aku dan Faiz untuk berfikir dengan lebih banyak juga um, salah satunya adalah soalan seterusnya sebenarnya tadi kita dah borak pasal EPL Eropah apa semua soalan seterusnya ini aku tak boleh nak kata satu soalan dia sebenarnya hmm. banyak orang yang tanya soalan yang sama um, aku petik nama sini Ahmad Syahmi ada uh, Hamzah O7 mereka semua tanya soalan tentang Saudi League hmm. Soalannya lebih kurang adalah Tentang himpunan pemain ke Saudi hmm. uh, Apakah projek Saudi ini boleh uh, Menjadi uh, sukses long term hmm. uh, Perbandingan di antara Saudi Dan juga MLS in terms of approach hmm. So dia ada banyak Banyak aspek hmm. lah Ini satu episod full ha, eh, kalau, kalau semua kita nak tackle <laughs> Satu episod lah <laughs> Tapi kita kita boleh borak Briefly tentang the Saudi project hmm. lah Untuk cuba address depa punya Uh, soalan ni. Hmm. Um, kalau hang ambil pandangan aku tentang Liga Saudi ni, uh, bagi aku apa yang Liga Saudi ni lakukan um, adalah trend yang telah pun dilakukan oleh pelbagai jenis liga sebelum ini, Iaitu sebuah liga daripada sebuah negara yang mahu menjadi kuasa terbesar dalam bola sepak. Sebelum Liga Saudi ini, Premier League buat benda sama. Premier League pergi ke serata dunia, Mengambil pemain-pemain terbaik, pergi ke liga-liga lain, mengambil pemain-pemain terbaik, menghimpunkan pemain-pemain terbaik tersebut di sebuah liga dalam proses untuk menjadi liga yang terbesar. Uh, cuma concern aku hanyalah satu, sustainable ataupun tak. Sebab sekarang ni jumlah wang yang dilaburkan, aku tak ada masalah dengan mana-mana liga yang nak laburkan jumlah wang yang digunakan tu is a whole different debate. Hmm. Eh, aku hmm. ada problem with the amount of money in football sekarang ni tapi objectively speaking mana-mana liga yang ada aspirasi nak tarik pemain-pemain terbaik di seluruh dunia hmm. aku tak ada, tak ada isu dengan tu cuma hmm. berapa lama kau boleh sustain benda ni hmm. um, kau boleh sustain benda ni for just one season, two season hmm. ataupun three season will it be a long term project hmm. um, apa financial security yang kelab-kelab Saudi ada untuk make sure benda ni bukan jadi sekadar uh, project yang meletup untuk 3 4 tahun dan kemudiannya mendatar kembali hmm. Uh, how much of this project... Yang akan trickle down... Kepada growth of grassroots... Youth football dekat Saudi... Benda-benda uh, macam itulah... Yang jadi aku punya... Um, primary questions lah... Around Liga Saudi... Kalau Ahang? Aku rasa Saudi... Uh, sedang melalui satu revolusi... Dan kalau kita nak sebut pasal revolusi itu... Secara keseluruhan mungkin agak panjang... Cuma aku nak narrow down two spots... Uh, kepada sukan... Di mana... Uh, Arab Saudi kelihatan seperti nak memberikan isyarat kepada semua kepada satu dunia bahawa mereka boleh di approach. Boleh anda boleh datang ke Saudi Jeddah untuk bercuti which uh, benda tu kita tak tengok ataupun kita tak dengar 10 tahun lepas kita tak dengar. Tak ada siapa menjadikan Saudi ataupun Jeddah sebagai tourism destination mereka. Kalau Mekah dengan Madinah tu ya sebab ada umat Islam setiap tahun saban tahun all year round akan ke sana untuk beribadah. Itu lain cerita lagi tapi dengan beberapa penganjuran music festival contohnya mendapat backlash kan sebab tu negara yang simbolik dengan Islam sikit uh, pengenalan litar saudi di dalam F1 dan juga leaf golf yang pada aku totally revolution, uh, revolutionise uh, golfing industry dan sekarang ni, mereka datang ke bola sepak. Sustainable, sustainable ataupun tak, aku kena tengok result mereka berapa. Aku kena tengok berapa mereka willing to spend for the next 10-20 years. Aku kena tengok juga sama ada mereka ada F30 ataupun tidak. Atau, kena tengok lah. Kan perancangan. Aw, awak jangan sebut F30 eh. Kita cakap, Bisa itu rancangan. Saya saya rasa awak sedang sebut pasal kereta Ferrari F30 ke? f Oh, Ferrari F30. F30. Ferrari bukan, itu kan bukan yang anda F30 maksud. Itu plan daripada sebuah badan bola sepak tu bukan. Oh, bukan, bukan itu. Bukan, okay. bukan, Jadi jadi kita tengok uh, tapi daripada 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 segi apa yang mereka dah lakukan Aku boleh uh, secara selamat mengatakan bahawa ini sangat menarik projek ini pada aku pribadi ya dan aku akan tonton Saudi League pada musim depan bukan bukan hanya kerana penghijrahan besar-besaran pemain berstatus bintang ke sana tetapi cara mereka mengelola liga mereka, cara mereka uh, membangkitkan budaya sokongan di Saudi contohnya sebab aku tengok semalam pelawanan Al-Nasir separuh akhir penuh di stadium Al-Nasir satu perkara yang agak susah juga untuk tengok walaupun Ronaldo berada di sana tahun lepas, uh, musim lepas contohnya. Ya. Dan ini adalah sangat exciting sekali lagi kalau kita nak Uh, selidik lebih dalam Satu episod nanti kita akan buat okay. uh, Cuma bagi aku satu je uh, Aku tak suka direction yang bola sepak ke arah pada ketika ini uh, Aku sebenarnya dah lama tak suka dengan benda tu And sekarang mm. ni dia masuk ke dalam Satu lagi avenue yang lagi aku bertambah tak suka mm. Iaitu Ia menjadi sebuah platform yang Terlalu banyak bergantung kepada uh, Duit yang mana bubblenya aku rasa satu hari nanti akan meletup. Yeah. Kita menonton sukan disebabkan sukan ini adalah uh, the world's craziest unscripted drama. Drama yang Han tak boleh tulis skrip. Dia akan berlaku in an instant. That's why ada daya tarikan luar biasa terhadap arena sukan kan. Tapi bila jadi uh, kita sekarang hidup dalam dunia sukan di mana city football group memiliki berapa kelab di serata dunia. Banyak. Red Bull memiliki berapa kelab di serata dunia? Uh, berapa banyak negara-negara uh, dan bilioner-bilioner... yang memegang kelab-kelab bola sepak dan dan mengeluarkan duit berjuta-juta at the expense of second division, third division, grassroots uh, grassroots club. Even di Saudi Arabia, PIF yang memiliki Newcastle United juga memiliki empat kelab berbeza di Saudi Arabia. Kalau nak miliki city football group tu, own a few clubs around the world tu dah satu hal lah. Ini empat klub dalam satu liga yang sama berada di bawah pemilikan yang sama. So there's all these different things dalam bola sepak yang sebenarnya kadang-kadang bagi aku dia, dia jadi sedikit frustrating lah. Um, kita hidup dalam dunia bola sepak yang dah semakin berpaksikan duit. And ia sedikit demi sedikit bagi aku membunuh competitiveness across multiple levels. Aku ambil contoh simple lah um pasukan dekat uh, dekat MLS sekarang ni um, Amerika dengan dengan sukan ni ada banyak benda yang aku tak suka cara dia buat sukan um, tapi pasukan yang sekarang mendahului MLS sekarang ni adalah pasukan yang baru saja diwujudkan beberapa tahun lepas Cincinnati um dan if a new team boleh ada aspirasi untuk memenangi sesuatu dan competitiveness tu across the board more balance dia jadi lebih menarik untuk dituntun. Berbanding dengan sebuah liga di mana hanya dua atau tiga atau empat pasukan yang mendominasi. Kalau di Malaysia pun kita ada satu pasukan yang mendominasi saja. Produk tu jadi kurang enak lah bagi aku. So, itu je lah aku punya concern heading into this new world of football yang kita semakin masuk ni. Di mana klub-klub yang kaya menjadi berkali ganda lebih kaya. Dan klub-klub yang lebih bawah tu menjadi semakin struggling from a financial point of view. Dan aku harap at some point kena ada some stabilizer lah untuk uh, menstabilkan benda ni. Tapi for now, um, apa yang Saudi tengah lakukan is turning eyeballs lah. Sebab broadcasting rights, ya, diorang dah berjaya menjual merata. Eyeball tu termasuk eyeballs aku. Aku akan ha. mengikuti dengan agak rapat na Saudi League. Saudi League. So, itu adalah perspektif daripada Liga Saudi. Kita nak masuk ke dalam satu lagi... Um, boleh kita katakan tema lah daripada kita dah Europe, Kumpul kita dah Saudi, sekarang eh. ni kita masuk ke dalam tema Liga Malaysia dan Pasukan Negara. Siapa tanya tu? Banyak sebenarnya. Ada satu orang ni, dia kata Pedro Gaseoso. Nama-nama macam ni aku tak faham jugalah. Tapi ni kat Twitter nama dia macam ni. Soalan dia, ini sebenarnya soalan yang mendalam ni. Uh, pandangan mengenai struktur liga malaysia sekarang dan apa langkah sepatutnya untuk merancakkan lagi liga malaysia boleh letak meme morindo <laughs> if, if, if i speak I'm in trouble aku uh, aku bagi yang satu cadangan faiz eh baru-baru ni aku ada perbualan yang panjang dengan seorang pentadbir bola sepak eh uh, di sebuah kelab di malaysia football operator lah football operator aku tak nak sebut namalah hmm. uh, perbualan yang panjang hampir 45 minit ke sejam eh di mana aku memberikan satu cadangan dan dia sebenarnya bersetuju. Cadangan yang aku berikan ya. Macam macam kita cakap tadi, bola sepak ni hanya best bila dia kompetitif. Kalau dia tak kompetitif, dia jadi predictable. Bila dia jadi predictable, dia dah tak best. Sebab apa betul? Itu bola sepak kan? itu, itu bukan sepak. telenovela. Betul eh? Hmm. Kan? Dia jadi predictable kan. Cup Malaysia ni sekarang ni, kita tak menafikan bahawa dominasi JDT tu luar biasa. Uh, dan banyak lagi yang perlu dilakukan oleh pasukan-pasukan lain untuk cuba catch up. Tapi untuk nilai value watchability of Liga Super dia semakin berkurang sebab setiap tahun pasukan lain tak close the gap and hmm. JDT terus menang. Hmm. Aku punya aku punya pandangan adalah liga kita seharusnya mengambil uh, perspektif di mana kita ada pasukan-pasukan negeri, right? Cuba kata kalau kita buat format macam E-League ataupun MLS. Pasukan-pasukan negeri ni 14 ni kita masukkan dalam satu liga yang tak ada promotion, tak ada relegation, okey? bawah tu kita wujudkan liga-liga regional, liga Selangor, liga Perak, liga Kedah di mana ada pasukan-pasukan bandar yang menjadi uh, menyumbang kepada pool of players yang sekarang ni dalam Liga Malaysia ada 14 pasukan contoh Liga Super 14 pasukan ada lebih kurang 25 to 30 playing slots potong pemain import semua lebih kurang 25 25 times 14 300 lebih je slot pemain dalam negara berjuta 30 juta orang 300 lebih, 400 lebih slot pemain je. Kita perlukan pool yang lebih besar kan. Sebagai aku, hang create satu sistem yang mana 14 pasukan, tak ada promotion, tak ada relegation, bawah dia liga regional and then kau imposition of salary cap. Letak salary cap, kau letak uh mechanism untuk control competitiveness so that pasukan yang menang ataupun pasukan yang tangga terakhir tahun depan dekat draft system dia boleh draft pemain terbaik daripada liga-liga regional ah uh, benda, benda macam itulah untuk hang encourage competitiveness sebab kalau hang tak buat apa-apa pasukan-pasukan yang kaya akan terus mendominasi kalau liga Malaysia kalau aku agak panjang kalau aku cara untuk a uh, menstruktur semula ni pada aku Uh, football, uh, piramid bola sepak tu <laughs> piramid bola sepak sebab aku aku satu-satunya benda yang uh, aku pikir panjang dan uh, sedar pribadi aku hmm. tak terlalu gemuk apabila tak ada penyingkiran tu aku tak terlalu gemar sebenarnya hmm. jadi apa yang aku sarankan adalah ada 60 ataupun 70 kelab uh, yang yang mana Uh, ini termasuk negeri dan termasuk kelab-kelab uh, yang main M3 ke apa ke. Uh, mana nya struktur tu better tetapi untuk kelab yang rasa-rasanya uh, kewangan dia masih lagi belum kukuh ataupun susah untuk mendapatkan uh, sumber kewangan yang baik. <coughs> ada template daripada badan pengelola ni untuk for the first two, three years, bantu mereka dengan template ini. Kalau anak klub bola, ha, kalau daerah hang nak ada klub bola, ini, ini, ini. Dan daerah tu mestilah lokal. Hmm. Contohnya di Kedah, di tempat aku, ada Gurun, ada Guam Cepedak, ada pokok, uh, pokok Senar, ada Pendang, ada semua-semua ada satu klub masing-masing. Hmm. So ada sense of belonging di sana hmm. dan bangunkan daripada sana. Sebenarnya benda ni boleh buat sama ada mau ataupun tidak. Hmm. Tapi kalau kita melihat kepada football operator kita, aku tak tahulah benda tu dia mau buat ataupun tak. Aku punya isu is satu je hmm. sebenarnya kalau bola sepak Malaysia ni boleh tekan satu kalau ada satu butang reset yang magical hmm. hang tekan je butang reset tu benda pertama yang aku akan buat je tak ada pasukan negeri langsung ya hanya pasukan kebangsaan tapi, pasukan itu, mana? Dah terlambat, tapi kan? itu dah terlewat hmm. that's why bila dah terlambat... and sekarang ni kita tak boleh kita tak boleh suruh penyokong lupakan hmm. sejarah, sejarah Selangor yeah. ataupun lupakan sejarah Perak tak boleh hmm. sebab benda tu dah jadi sebahagian daripada hmm. identiti hmm. kita kan that's why pandangan aku is Hang tak boleh kacau pasukan-pasukan negeri ni. Mm. Biarlah mereka compete dalam satu liga. Mm. Right? Hang tak, han tak boleh hang tak le expect pasukan contohnya Kajang FC untuk compete dengan Selangor untuk dana, mm. untuk support untuk uh, fan base susah, tak boleh nak compete. So kalau mereka exist dalam satu liga yang berbeza dan kemudiannya hang ada regional league... yang mana pasukan-pasukan ni boleh kemudiannya uh, compete against like size pasukan. Like size fan base Mungkin lebih stabil Tapi macam Han cakap ah, Aku setuju Kalau nak borak Bola sepak tempatan ni um, Dia bukan setakat 10 minit Dia kena ada sehari Sebenarnya Apa-apa solution pun Nak Nak ataupun tak nak Macam itu je Ha, tapi aku saya tak mau tambah selepas itulah. Tapi kita ke soalan uh, lain pula. Aku rasa bila dah borak macam ni, kita tak nak ke soalan lain. Kita nak berehat sebentar. Sebab uh, kurang faham-faham je lah. <laughs> Walaupun tadi kita terpaksa berehat sebentar mm -hmm. tapi kita bersambung dengan yeah. tema bola sepak tempatan Faiz. Tak lari. Yeah. Tadi aku tahu Han dah dah happy sebab Han ingat aku nak tanya Han soalan pasal apa tadi ni? Uh, aku pun tak tahu sebenarnya tapi aku just lega yang kita dah habis tadi tu uh, sebab dekat bahaya untuk kita juga. Uh, bahaya tapi tapi sekarang kita sambung. Okey, silakan. Um tak ada kena mengena dengan struktur Tak ada. Okay, tak ada okay, kena, okay, kena okay, dengan okay, struktur. Bye, bye, sekarang ni kita berbicara tentang Piala Asia mm. dan skuad Harimau Malaya. Mm. Harimau melaya akan ke Piala Asia pada bulan 1. Ya. Dan pemilihan pemain akan dilakukan lebih kurang sebulan, dua bulan sebelum, sebelum Piala Asia. Sebenarnya sekarang pun lah. kuasa staf kejuruteraan sudah ah, mulia melihat, Dia, dia dah akan ada pool lah. Ya, dia ya. akan ada pool. Tapi sekarang ni ada soalan ni. Ada soalan daripada seorang penonton. Uh, Namanya Lokman daripada Instagram. Dia tanya, first 11 Malaysia untuk Piala Asia pilihan korang berdasarkan prestasi semasa. Okey. Ini menarik. Aku suka soalan-soalan macam ni. Kita tentukan posisi dulu. Lah. Posisi mungkin 4-3-3. Formasi, formasi. Ah, 4-3-3. Penjaga gol? Shiana Zmi. Shiana Zmi Shia lah. Center, center back pitch. uh, Shane Lowry dah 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 naturalisasi dah. Anda jangan ke mana-mana. Belum naturalisasi. So, minta maaf, minta maaf. Shane Lowry. Center back kat, kat. pilihan anda siapa? <laughs> um, center back pilihan saya tentu sekali Dion Cools. Okay, yes, aku setuju. Yang sedang berada di Buriram. Ya. Yeah. Dion Cools has to be in the starting 11. Siapa yang akan partner Dion Cole sebagai Siapa yang partner Dion Cole? Oh, kita ada siapa? Syarul Nazim. Kita ada Feroz. Kita ada... Kuzaimi. Kuzaimi. Kita ada ni... Kuzaimi um... aku tak asal lah. Sebab dia berdasarkan... Syarul Saad, Saad juga pilihan. Syarul <laughs> Saad juga. Um, kita ada Rodney Kelvin. Rodney Kelvin. Kita ada... Tapi aku rasa mungkin Feroz kot. Kau rasa Feroz yang akan start? pilihan hang ah pilihan aku kalau pilihan pribadi aku mungkin Syarul Nazim Syarul Nazim dan juga Dion Cools eh satu satu apa penguasa di belakang iaitu Dion Cools dan satu lagi control chaos iaitu hmm. Syarul Nazim aku rasa... ya hmm. kalau kalau hang kalau hang aku mungkin memilih Syarul Sa'ad lah. Syarul Sa'ad aku sebenarnya aku suka Ferros tapi hmm. suanya Kadang-kadang aku soalan yang aku tertanya is kenapa Sharul Sa'ad tak dapat tetapi, more game time. Tetapi kalau Sharul Sa'ad yang bermain, kalau ah kalau kalau Sharul Sa'ad yang bermain saban minggu di Selangor berbanding dengan Sharul Nazim, aku ambil Sharul Sa'ad. Hmm. Cuma aku tak begitu gemar bila pemain pasukan yang negara yang pergi ke sebuah tournament besar memainkan pemain-pemain yang kurang bermain. Bukan salah Sharul Sa'ad pun hmm. ah. Ha? Sharul Sa'ad is a very amazing defender, one of the best. That hmm. kita ada. Hmm. Cuma aku ada masalah kalau pemain tu tak main tetapi kalau ke ke turnamen besar dia main sebab kurang adil untuk pemain-pemain lain mm. mungkin. Mm. Kalau left back pilihan hang? Kobinonga. Lah. Oh nak yeah. nak kena borak lagi <tuk> ke? Tak, tak, ke? Tak, tak, tak ya, tak, tak, ya. tak, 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 tak borak, tak, tak, tak borak. Berhenti kat situ. Ha, nah, Kobinonga. Stop Mac Davis. right back. Matt Davis. Davis. Yang ni pun tak el nah. borak lah okay. asalnya. Okay. Outright Davis. option ah Matt Azam Davis. Azmi Murad, siapa lagi ada? Right. Mm. Matt Davis. Matt Davis. Ya, nah Fahid, Quentin Cheng semua no, still Matt Davis bagi aku. Tiga, tiga di tengah. Tiga midfielder Hong Wan kena ada. Hong Wan has to be in there. Aku, aku tak boleh ha bila Hong Wan Kim Pan Gon tak call up Hong Wan ni. So for me Hong Wan has to be there. He is the best holding midfielder in the country. Bagi aku, it's not even close. Okay. Hong Wan. Kamu ha, boleh nampak kan ha bila mm. seorang individu yang come up through the academy system of a Premier League club ni, there are levels to this game. Kamu yeah. boleh nampak levels tu. Hong Wan bagi aku pilihan di tengah. Hang setuju tu? Setuju. Hong Wan number 6. Okay. Siapa? Two number 8. Two number 8. Two number 8. <laughs> Two number 8 ni salah satu dia aku nak bagi dekat Captain Selangor Brandon Gun. Ya yeah, ni aku setuju. Aku baru jumpa tengok Brandon Gun a um, Klang Valley Derby hari tu Faiz. Okay. Brandon Gun, kalau hang nak dapat full experience of watching him, full experience of understanding him, hang kena tengok dia live. Yeah. Sebab majority benda yang dia buat Off the ball Sebab so, apabila mm. tengok TV Pergerakan kamera itu kepada bola mm. Brandon kan uh, Dia punya kebolehan yang luar biasa Itu bukan sekadar on the ball Tetapi off the ball Apa yang dia buat Pergerakan dia merata padang Cara dia organise the midfield um, Tak boleh ha huh? Inspirational tu uh, Aku setuju dengan Hang I would put Brandon um, Alongside Hong Wan Seorang lagi Nombor 8 Ha uh. Badrul Bahtiah. Tak main dah. Sorry minta maaf. Minta maaf saya sekali tahulah, lagi tak, bata, tak main. Saya tahu. Saya tahu awak daripada Gurun. Yeah. n N and 22. Ah, ha, saya durin. tahu awak daripada Gurun. Tapi kontrol sikit bias minta maaf, minta maaf. tu. Boleh, minta maaf, minta maaf. Tak boleh macam tu. Tak boleh. Minta maaf. Tak boleh. Um, uh, kalau saya uh, Kalau aku akan ambil aku ambil Hendrik ke? Kalau aku? Ha. Kak Aku ambil Henry. Kalau aku Josue Oh, aku letak Josue depan. Oh tak, aku letak Darren Lock kat depan. Fair enough. That's a good shot. Okay, so kau, letak Josue... Josue uh, number eight. Number eight, eh? So, kiri kanan tu tak payah lah. Tak payah Arif Aiman dengan uh, Faisal Alif dah. Selesai. <laughs> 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 um, oh, sebenarnya kuat juga. Kuat, tu. kuat. Um, Cuma kita kita punya perbezaan Hang Hendrik, aku Josue je. Josue. Um, okay. Kat depan, Hang letak Darren Lock. Darren Lock. Aku okay. Darren Lock. Um, aku harap dia tak injet. Sebenarnya Darren Lock dan Josue ni tawar dua benda berbeza. Hmm. Um, seorang is a pressing monster hmm. Darren Lock. Hmm. Aku pilih Josue hanya sebab baru hari tu aku borak dengan sahabat kita um, hmm. yang pernah berlakon dalam uh, uh, cerita ataupun drama series The Office oh, iaitu okay. Chun Hang dengan uh, spek mata baru dia tu. Aku berbicara <laughs> yang jahatnya ada orang DM aku cakap itu bukan Jeffrey Dahmer ke. <laughs> <laughs> Kau tengok perangai orang Dekat Instagram macam mana Ya yeah, Sahabat-sahabat kita ni uh, memang so, Suka berbohong uh, Aku Berbicara dengan Dengan Chun Hang tentang Sebenarnya Pemain dengan hold up play Terbaik dekat Liga Malaysia ni Paulo Josue Has to be there For a shot mm. Hang Sepaklah bola Jauh mana Tinggi mana Dia akan sentiasa Kontrol bola tu Cool kau tunggu orang eh tunggu orang mm. and hamba yang orang macam Faizal, orang macam arif ni bila ada a focal point up front mm. yang boleh hold the ball yang boleh lay it off mm. whoosh. cuma pada aku uh, Malaysia realiti dan Malaysia ke pelakasan nanti dengan uh, technical ability yang rendah berbanding dengan negara-negara lain mm. itu itu kita tak kita tak boleh nafikan jadi untuk ada seorang satu force mm. di depan kalau kalau tengok kalau kita ukur daripada segi force hmm. siapa yang ada lagi banyak authority daripada segi force ya yeah tentunya Darren lock they're lebih lock, yeah. lebih agile mm. lebih mobile daripada yeah. Paulo josue kan mm. untuk contohnya kelolongan Korea Selatan ni ada Kim Min Jae kat situ mm. siapa yang aku nak tengok body to body dengan Kim Min Jae mm. uh, josue ke Darren lock aku lebih harapkan dia mm. uh, apa Darren lock lah. jadi tapi kita, bila -bila like, macam tulah lagi satu kena tunggu kalau Romel dah settle ke tak ah time mm. tu Romel lawan Kim Min Jae ah, <laughs> ya, ya, ya. <laughs> itu satu kita kena tunggu dah lihat apa. lah. Yeah. tapi semakin kita borak pasal Asia ni one thing is very clear mm kita tak sebut nama Syamil Kuti, yeah. kita tak sebut Akram nama Mahinan. Azam Aziz, kita tak sebut nama Akram Mahinan, kita tak sebut nama Afiq Fazail, Adik beradik Lambert, hmm. Nacho Insah, banyak lagi pemain yang sebenarnya kita tak sebut nama hmm. which proves one thing, squad depth. Pasukan Malaysia hmm. ni luar biasa. Hmm. Akira Rashid, hmm. Safawi, hmm. semua tak sebut ni. Hmm. Right? Um ini first level kita? First level kita. It, it's a mu, good problem betul. ah, good hmm. problem to have untuk Kimpan gon. So kita transition ke soalan seterusnya iaitu soalan yang datang daripada uh, sahabat kita yang tanya soalan Southeast Asia ni. Actually sebelum kita pergi Southeast Asia, satu lagi soalan Liga Malaysia. Ini throwback sikit lah soalan daripada Eden Azhar. Siapa yang jadi pilihan antara Muhammad Gadar, Gabby Guerra Juan Martin Lucero. Ini tiga pemain yang comparison dia sedap ni. Tiga-tiga pernah main JDT, tapi tiga-tiga ataupun dua daripada tiga ni juga pernah mewakili pasukan lain Gora, PKNS pernah main. Gada, Kelantan lah kita tahu. Uh, antara tiga ni siapa pilihan? Tiga-tiga ada kisah. Uh. So, Lucero dia bagi aku aku minat pemain-pemain macam Lucero ni mm. sebab pemain-pemain yang unassuming. Dia mm. kan skinny, mm. ...lepas tu dia suka senyum, apa Muka tak nampak uh, atletik muka, sangat. Uh, muka baik. Muka graduan universiti punya yeah. uh, orang. Tetapi sangat licik dan sukar untuk dikepung. Betul. Uh, itu apa yang aku ingat tentang Lucy Rose. Sebab masa itu dia main jaditi itu musim jaditi pakai baju Adidas. Selalunya jaditi pakai baju Nike kan. Ya, hmm. Tapi musim itu pakai baju Adidas. Aku rasa dia dengan Hari Sarun mungkin among the best performer hmm. uh, musim tu. So pilihan dan, hang siapa? Uh, pilihan aku tetap... Uh, Gabby Gora aku pernah tengok live. Uh. Oh gila memang lasak dia. Uh. Uh, tetap... The Kelate Warrior. Muhammad Gadah The Legendary Muhammad Gaddafi. Sebenarnya aku pilih itu, sama. Itu, itu, <laughs> itu <laughs> aku pilih sama. Eh, tak, boleh Gadda, tak, tak boleh Tak, eh, tak boleh lari. Eh, aku aku ada soft spot untuk player yang boleh glecek macam dia. Ya eh, gila gila. Muhammad Gaddafi at his Kadang-kadang dia, dia glecek kadang -kadang, boleh. Ha. Nah. Rigling pun dia boleh. Ah. Rigling tu yang mahal. Tak semua orang boleh regling. Semua orang, mungkin banyak yang boleh glitcher. Jadi Se Muhammad Gadan. Season yang dia skor 20 biji tu. Gila. Uh. Gila gila Muhammad Gadan. Gila Muhammad Gadan. Muhammad Gadan di speak was a different animal lah. Eh. Dapat, Aku rindu dapat, tengok play-play import macam tu kat Malaysia. Dapat pula bola sedap, uh, bola sedap Abeya. bola sedap Abeya. Abeya memang dia finish macam tu lah. Jadi soalan yang baik daripada kawan kita tadi ni. Apa siapa nama dia? Kawan kita ni soalan yang sangat uh. baik. Uh, inilah contoh-contoh soalan yang kita nak. Yeah. Bukannya prime. Aku ada request so, kat Abeya kalau Abeya tengah menonton. Yeah. Uh, nak ajak kita... Bincang sikitlah lah Abeya. Mukbang sekali <laughs> sambil mulai tu live. Orek kat tu, best kat tu. <laughs> soalan terakhir Faiz. Hmm. Ubi muda dari region Southeast Asia... Yang teringin Kish dan Faiz tengok bermain dengan pasukan local favourite masing-masing. Uh, -masing. ni best ni. Local favourite. So mak maksudnya hang pasukan Kedah, aku pasukan Perak, kalau kita boleh tarik satu ubi muda Asia Tenggara untuk bermain dengan pasukan masing-masing, siapa yang kita nak tarik? Supanat Muenta untuk aku. Thailand eh. Supanat Muenta, kalau dia duduk 10 tahun di Kedah, mungkin <laughs> Lepas tu dia boleh dapat honorary citizenship dan boleh jadi exco sukan. di, <laughs> di, kedah honorary lah dia tak payah tanding lah. Se, awak ni sejak Badro Bakcha jadi calon, <laughs> awak punya pemikiran ni dah semua jadi politik. Saya risau sikit pa ni. Power. Is. Saya risau saya risau apa tahu? 5 tahun daripada sekarang N20 itu tu <laughs> awak yang tanding. Selawan Badro Bakcha. Faiz Gurun bertanding di Gurun. <laughs> di Gurun. <laughs> uh, itu saya tak tahu lagi lah. Masa depan ni kita tak tahu. Uh. Tapi super nak minta. Memang kena yalah dia dia aku rasa dia level-level Arif Aiman lah, tapi takkan aku nak kata Arif Aiman pula main kedah ramai. Hmm. sebab sebab uh, boleh tu live daripada Johor marah aku. Hmm. Eh super nak untuk aku. Untuk ke kedah. Tu pilihan hang eh. Um, kalau aku Marcelino Ferdinand. <laughs> tak boleh lah Faiz. Dia tak duduk kat mana? Dekat tak boleh Faiz. Dia Ipoh. Ipoh. pagi uh, makan New Hollywood. <laughs> aku sendiri suka Rekai, tu. Mungkin, mungkin, suka dia, suka. tu. Suka. dia kalau nak lagi best. Hmm. Uh, ni aku perhati je kat Instagram tu. Dia rapatkan siapa tau? Isa Pandi Ilhan, Ilhan. Ilhan, Ilhan. Ilhan Ambil dua-dua tu sekali lah. Ambil dua-dua sekali. Combo per, package. Pair. Combo package main perak dah lah striker takde. Attacking hmm. midfielder pun sekarang bergantung banyak kat lucu je. <laughs> dengan Luka Milinovic. <laughs> Tambah pair kat okay, depan okay, mantap, lah. mantap. Tu baru sedap tu Ilhan dengan Marcelino Siapa lagi yang kita ada Arif Ilhan uh, Daripada Krik Sadakaman pun ada 23 Muda lagi lah Krik Sadakaman Krik Sadakaman Ini eh, Rizky Ridho Tak nak kat Kedah uh, Rizky Ridho dengan Boyan Sige tu Rizky Ridho good shout Rizky Ridho ha. Rizky Ridho good shout Witan pun sebenarnya Huitan boleh pun juga. Huitan pun orang oh. tu. Banyak lah. Tapi pilihan aku. Ah, tetap... Ricky Kambuaya tak nak? Tak, tak, tak. Belum, Huitan belum, nak. belum. Lebih. Itu okay. lebih lebih. Ya. Jadi. Suka nak mentah. Suka nak minta pilihan. Ya. Uh, luar biasa. Aku nak ucapkan thank you so much. kak semua yang tanya soalan-soalan. Dekat Instagram. Dekat dekat Twitter hmm. um, even Astro Arena punya accounts pun ramai yang komen kat bawah tu tanya soalan. Um, aku nak mengingatkan korang musim ketiga Bola Itu Live dah pun officially bermula. Episod pertama ni kita memang spend satu jam ni jawab soalan je. Hmm. Uh, kita tak ada borak pasal topik yang kami pilih. Tetapi next week onwards kita akan balik balik kepada struktur yang asal pada waktu yang sama kita masih nak korang terus memberikan aku dan Faiz soalan hmm. sebab setiap minggu kita nak cuba pilih satu atau dua soalan yang boleh yeah. kita cuba perhalusi lah dalam rancangan mulai itu live setiap kali ha, ada apa-apa benda nak ngetekan sebelum kita tamatkan episod hari ni season ya, tiga ya, ni cuma nak cakap yang ini bukan debat ah. Ini bukan debat Ini cuma sharing pendapat saja. Sekarang awak cakap lah bukan debat Nanti <laughs> awak tanding kat gurun tu sama-sama. Saya akan menolak kalau saya tak bersedia. Kalau saya bersedia juga bermakna saya serah tengkuk saya dekat sana. Jadi saya tak mahu debat ada ini. Dan terima kasih kerana kerana Mula itu live sampai ke musim ketiga. Betul. Dan kita jumpa setiap Khamis pukul 6 petang. Betul. Astro Arena 802 dan Astro Go. Dan peringatan kepada korang di anda, musim yang ketiga ni sebanyak mungkin cubalah anda menonton bola itu live. Kerana kita tak tahu berapa lama lagi kita akan ada Faiz bersama kita. Tidak, sebab mungkin tidak. dia masuk dunia tidak. politik dan tidak. Tidak. bertanding di gurun pula tidak. selepas ini. Tidak, uh, tidak tentu lagi. Belum tentu. Belum eh? tentu. Okay. Terima kasih kerana menonton. Jumpa korang dalam episod kedua nanti.